It's late at night, yet the Kedai Chapal Kanchil Emas workshop remains open as workers work to keep up with orders. Owner Wahab Shamaruddin says his chapal or traditional Malay sandals business peaked during the raya season, so the workshop literally does not close. Kita buat tangan setakat mana kan? Setakat mana kita nak buat tangan ni? Jadi bila kita belum puasa ni permintaan, jadi kita kejarkanlah. Maknanya pembuat tangan setakat mana yang kita boleh buat. Jadi belum puasa ni kita kena terpaksa kita buat pasal permintaan. Itu yang sampai pukul 3 pagi, 4 pagi. For the rare season, his handmade chapal goes as far as Sarawak and Singapore. According to Wahab, the chapal is still popular among the young and old. Bila anak saya kata nak chapal, okay, sebab saya memang tiap-tiap tahun saya pakai, saya beli. Cuma anak saya ni, orang muda zaman sekarang kan, orang lebih suka yang lain daripada chapal. Jadi saya nak ajar diorang ni macam mana nak ingat beli. Chapal tu adalah satu orang Melayu punya tradisi, jangan lupakan. Untuk majlis hantaran tunang saya, first time jugalah pakai chapal, nak introduce something new kan dalam. Sebab sebelum ni pakai sandal biasa je, so kali ni bagi chapal pula lah. In the chapal market, there are the chapal asli and the chapal getah baik, and it's noticeable from their soles. Because it is made of durable leather and comfortable to fit, the chapal asli has a bigger following. Sekarang yang paling famous dua colournya lah, hitam dengan coklat warna klasik. Bila sekarang ni kita dah, daripada saya pun sebenarnya dapat idea daripada arwah ni sebenarnya, arwah Hindun. Pasal apa? Itu songket, dia kata kita tahu songket ni daripada orang Melayu, lepas tu dia nak komersialkan. Jadi saya dapat idea, itulah maka saya tubuhkan chapal songket. Dia macam-macam warna. Ikut pada permintaan lah. Nak warna hitam atau nak orange, bergantung pada pakaian masing-masing. Tapi alhamdulillah sambutan menggalakkan. Satu daripadanya, ini kadang-kadang dia orang pakai untuk orang kahwin, untuk hantaran. Kalau bagi budak-budak ni, warna bermacam-macam warna yang terdapat di sini. Macam-macam warna. Contoh warna ni, ini selalunya orang pakai untuk perempuan saja. Warna-warna macam ni, merah, pink, itu warna perempuan. Tapi kalau warna lelaki, coklat, hitam, macam ni, ni semua warna-warna lelaki. For the chapal to be comfortable, the straps play an important role. It must fit right yet be flexible, just like a well-made dress fitting the body's contour. Kalau nak kata tapak ni, dengan yang ini, siapa-siapa dia boleh buat. Keselesaan chapal terletak pada tali dia. Pada tali dia. Kalau mana-mana yang orang tak pandai pun dia boleh buat tapak macam ni. Bentuk saja ada, tapi yang tali yang kita nak buat tadi itu, keselesaan dia bergantung pada tali. Bergantung pada tali ni. Ini buat peranan. Bila kalau pasang dia tak betul, kita pakai pun tak selesa. Bentuk memang bentuk chapal, tapi keselesaan dia, yang utama dia sekarang tali ni yang membuat yang sedap orang pakai. Wahab takes pride in his craftsmanship and the charges is reasonable considering it is made by hand. Dia dua warna saja, dia dua ni. Yang ni macam ni harga RM45, yang ni pun RM45, songket RM45, yang ini harga RM30. Kita jual RM32, tapi orang nak selalu nak kurang-kurang, biasalah RM30. Memang RM30 yang ni. Kalau yang ini, yang saya cakap tadi kata baik, ini sekat RM20 sahaja. Tapi ini yang saya jual ni di kedai saya, RM30. Kalau nampak di luar, cop saya, kalau disebut RM50 itu hak dia orang.